bercakap tu kan, bahasa yang kita gunakan tu adalah bahasa Melayu. Tak kisahlah pakai lawat apa pun, tak kisahlah orang Sembilan ke, orang Kelantan ke, orang Kedah ke, janji berbahasa Melayu. Jadi betul melambangkan kita orang Melayu. Kita kena biasakan kita bercakap Melayu. Tak kisahlah cakap orang Sembilan pun tak apa, janji cakap Melayu kan, orang Sembilan tu pun Melayu. Kedah pun Melayu, semua Melayu kan kita cerita. Ini bukan cerita pasal tiga arta, kita cerita pasal kita memartabatkan bahasa kita. Ya, memartabatkan bahasa kita. Tak dapat nafikan kalau kita bekerja dalam swasta ni kan, kebanyakan bahasa yang digunakan tu memanglah bahasa apa ni kata ni? Bahasa Inggeris lah kan. Masih lagi menggunakan bahasa penjajah. Tapi kalau kita berinteraksi dengan jabatan-jabatan kerajaan, kita akan menggunakan bahasa Melayu kan. Itulah yang seloknya. Kalau boleh semuanya kita buat dalam bahasa Melayu. Tetapi kadang-kadang bahasa Malaysia ni ada sedikit kekangan. Sedikit kekangan lah apabila di peringkat swasta. Kan? Terutamanya kalau kita berurusan dengan syarikat-syarikat yang bertaraf antarabangsa ataupun yang bukan daripada Malaysia. Jadi kita terpaksalah menggunakan bahasa Inggeris. Tak apa lah kita nafikan bahasa-bahasa Inggeris itu bahasa yang mustahak. Kita pun